Lebih 10,000 orang mengunjungi rumah terbuka Aidilfitri Menteri Besar Negeri Sembilan Dato' Sri Mohamad Hassan yang bertempat di Kampung Tanjung Rantau yang berlangsung semalam. Menurut Dato' Sri Mohamad, beliau sangat berpuas hati kerana rumah terbuka yang diadakan berjalan lancar. Pengunjung terdiri daripada pelbagai lapisan umur dan kaum itu datang seawal pukul 8 pagi. Turut berkenan hadir Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan, Tuanku Muhriz Tuanku Munawir bersama Tunku Ampuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Aisyah Rohani Tengku Besar Mahmud. Hadir sama bekas Perdana Menteri Tun Abdullah Ahmad Bedawi, Menteri Belia dan Sukan Hairi Jamaluddin dan Penasihat Sosial Budaya Kerajaan Malaysia Tan Sri Dr. Rais Yatim.